Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa kita lagi di channel Makan Garuda. Saya Lani ada di Penang. Ini ialah jalan Sungai Pinang. Tepi jalan ni betul-betul ada je mi goreng. Mi bihun kuah goreng semua ada ni. Kuah mie rebus. Okay. Ini dah, dah siap bungkus dah. Tinggal nak ni saja. Ni beres dah ada. Oh dia mie stok mie banyak ni. Memang dah bawa buka dah. Ya, oh. Bawa buka dah. 12:30 bawa buka. Oh, dia buka pukul berapa? 12:30. 12:30. Ni baru lagi ni. Sampai malam eh? Sampai 8:30 sampai 9 tadi. Oh, 8:30 kurang. Tengok lah, kalau habis kalau cepat, cepat balik eh. Haa, ya betul. Ini apa dah? Mana ini sotong. Haa, sotong pun ada? Haa, sotong ada. Sotong gubi. Gubi. Ini taufan ada, cukup ya. Tak boleh lah, boleh. Haa, ni mie rebus. Haa, ini tengok. Pasti kena habis ni. Itu dia, capai tu. Dia pakai kuah apa kalau mie rebus? Ubi kot. Oh.